Belajar ABC dan bahasa Inggris. A. Ant. B. Butterfly. C. Cat. D. Duck. E. Eagle. F. Frog. G. Goat. H. Horse. I. Iguana. J. Jellyfish. K. Kangaroo. L. Lion. M. Mouse. N. Newt. O. Octopus. P. Panda. Q. Quail. R. Rhinoceros. S. Snail. T. Turtle. U. Umbrella bird. V. Vampire bat. W. Wolf. X. X-ray tetra. Y. Yak. Z. Zebra. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa di like dan subscribe. Tunggu video kami selanjutnya ya. Dadah.